Sayang. Afwa. Apa? Hai, handsome. Hai, handsome. Uih. Smile. Ini ke? Sini. Kenapa sayang? Adik terkejut ke? Ibu apa? Hai, handsome. Hai, darling. Hai, handsome boy. Apa sayang? Deng, deng, deng. Hey, deng, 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 deng. Okay, saya manicure, pedicure with pink nail bar. So, siapa-siapa yang nak buat mani-pedi, diorang datang kat rumah, boleh contact. Sayang. Afwa. Apa? Hai, handsome. Hai, handsome. Uih. Smile. Ini ke? Sini. Kenapa sayang? Adik terkejut ke? Ibu apa? Hai, handsome. Hai, darling. Hai, handsome boy. Apa sayang? Deng, deng, deng. Hey, deng, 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 deng. Okay, saya manicure, pedicure with pink nail bar. So, siapa-siapa yang nak buat mani-pedi, diorang datang kat rumah, boleh contact.